收入全国第二少，就是今时今日我们的黑人牙膏馆的霹雳粥。所以霹雳粥已经全国第二，我后面顺起，我们如果不要换，难道要等到将来比济南丹更穷才要换吗？对不对？不可能的事情嘛，对不对？华人讲一句话，什么话？穷这变变这痛，不懂得变怎么痛，只有换才会旺，旺了才会有希望，对不对？所以各位，改变是时候到了。六十年我们给了国政机会，是时候换换口味。卤炸辣椒酱巴不得，辣枣泥酱巴不得，现在总要换一下吃咖喱面嘛，对吧？没有可能天天都是巴不得嘛。时间到，六十年也要换口味，换了不会死的。你看今天槟城水蓝德州换了会死吗？再一个，这杜家跟他讲，哎，打马蒂不要。sekarang beberapa hari ini Najib dia dekat itu perhimpunan agung UMNO UMNO dia ugut orang Melayu.Ugut orang lain dengar, jika tukar kerajaan, Melayu akan jadi bangsa yang terbangsa. Ini Najib cakap. Saya mau tanya Najib, sekarang Selangor, Pulau Pinang, Melayu maju aman dan makmur, Melayu ada jadi bangsa dengan Selangor kah? Melayu ada jadi bangsa dengan Pulau Pinang kah? Ini apa? Ini Najib penipu, pembohong, penyamun, betul tak? Apa saya?Dia takut. Apa sebab dia takut? Kerana kita punya Dr. Bokiasi sudah bina hotel baru dekat Sungai Buloh. Lepas tu dia nak pindah dari Putrajaya masuk Sungai Buloh. Tapi itu bilik kecil. Sebab Rosma pun nak masuk sama, kena bina bilik XL size nya. Baru cukup untuk muat mereka. Bukan itu saja. Saya rasa lebih setengah daripada menteri dia semua kena ikut masukPasal itulah mereka sekarang dah tipu, dah bohong. Bukan untuk rakyat, tapi untuk diri dia, untuk bini dia. Inilah masa. Di pasar beli cair, kau boleh bincang cair mah, Andy. Betul tak? Bukan huo bi huo, cuma bukan huo. Betul tak? Huo bi sanjia, bukan huo. Kau tahu tak? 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 Kau tahu tak?中水做患者，那边的华校多么幸福，在槟城雪兰莪，每一年时间到，州政府钱就到，而且所有的华侨、读中、华中，全部是制度化拨款。你看槟城林冠英，时间过年一到，每间读中500千，四间读中200万，没有欠过的，不像我们的一里路张胜文副部长，年头讲到年尾，学校开学讲到放假，钱还没有来，对不对？人家都放假回家了，他钱还没来。可是我们别的财政预算案，我们但是你看，独中两届拿了3600万，我们霹雳州独中过去十年，我们给了国政两届，这么多年，这两届这十年来，你知道他拨多少钱给我们9间独中吗？包括太平、华联、怡保、培南、深斋等等，江沙、崇华，你知道我们拿到多少钱吗？有，我们拿到很多。KOSONG 国颂，为什么我们这么傻？一个这样的政府早就应该换，全世界。